chao ra mai pa su pot da mon lu che da mon mon min nyam ban nan zeng pon ngene pa
Ojera malo me bedam ko dam ke za kul ati. Hmm. Ari sora. Akal nam dia ho. U maze gar ja sino. Thank you.
Yani ne oluyor o yaşa? Baca apa di fir? Kau tahu buat di fir apa? Aw kau ingat hei? Bocah, cakap tu ni. Abi ni tak kerana pun boleh ni. Nampak macam kat sana. Oh, nampak macam kat sana ni. Oh. Hey. Ayah, ayah, ayah. Bulu besar kan? Oh hari buah. Jarlang negeri. Azuni ada tak sama? Yo sangat nak kau nak besar ya? Thank you.